Selamat pagi. Pagi cikgu. Selamat pagi. Okeylah, aktiviti Akademi Fantasia berjalan semula seperti biasa tanpa kehadiran Nora. Dan sebelum kita mengetahui apakah genre lagu yang bakal dinyanyikan oleh 11 pelajar Akademi Fantasia untuk konsert kedua nanti, yang paling utama, kita bawa pelajar-pelajar ini untuk melihat semula persembahan mereka dalam konsert Sabtu lalu. Habislah korang. Ini ya. Kita practice banyak-banyak kali, tapi jadi macam tu juga. And what I expected was by the end of our last practice untuk lagu ni, dah okay. So bila you naik pentas malam tu, I expect magic tu ada, tapi dia lagi teruk daripada dalam kelas pun. Hai, ramanya sungguh merdu. Kalau Rich cakap jumpa kawan-kawan yang akan cakap bahasa Malaysia kan, jangan kau tak gitu kan. So esok kita nak awak balik pada sebenarnya ni, because benda tu perlu untuk jaga dia punya quality of ni. Okay. Pronunciation and lirik lupa sikit kan tadi. So pronunciation jaga, because kita tak boleh jangan fine, tapi too much fine, that one saya boleh anggap benda tu style. Tapi sometimes bahasa Melayu is bahasa Melayu. Okay, nombor satu sekali, pitching banyak off kan. Bila kita menangis, bukan kita tak boleh nangis, mungkin kita boleh nangis, tapi awak punya pengalaman on stage tak cukup untuk awak nangis. Jadi dia akan membawa kepada benda-benda lain. Okay, nombor satu pitching. Nombor dua, huruf D bukan di tempat huruf T. Huruf D di tempat L, N. Di tempat L. L tu dekat belakang kan? Maknanya banyak problem dekat sini, huruf D bukan D. Idaman daku tiada. No. Karen pun ada problem tu kan? Itu bukan style pada saya. Sebab itu masalah bahasa tu. Malam tu nampak ke Abah? Masa time nyanyi pun nampak. Nampak? Cakaplah dengan Abah! Kan? Masa ni lah kan? Mungkin dah lama tak dapat cakap dengan Abah. Lalu nyanyian. Nyanyian, lirik lagu tu adalah dialog. Cuma disampaikan dengan melodi. Zila ada emosi yang penuh, tetapi Zila selalu tutup. Yang itu yang Mi nampak. Kan? Cakap dengan Abah. Abah tengoklah aku ni, Abah. Berapa lama dia tak tengok aku kan? Andai kan dah pergi tapi dalam hati. Andai Abah pergi kan? Daku, teman tiada. Abah tengok Abah kan? You should talk to your father malam tu. Abah awak kan macam nak pengsan. Mi tengok dia macam nak pengsan tengok awak kan? You should take that opportunity kan? Jika kau tidur lena, mimpikan bahagia di dalam syurga loka. Kau dan aku berdua. Okay, Haziq, pernafasan tu no excuse eh. Sebab okay, awak too much patah lagu, itu yang membuatkan awak sampai hujung word tu tak clear. Sebab in between, in middle, you nak buat lenggok-lenggok tu. Lepas tu lirik tu yang hujung tu support dah tak ada. Ya, yeah? Which is important tau, yang perkataannya hujung and setiap perkataan tu. Jadi awak kena minimizekan you punya patah lagu tu. Saya dah pesan malam food dress, saya cakap apa. Semua masa konsert ke laut. Dynamic macam kayu semua.
you know, lagu tu fast ke, lagu tu slow ke, semua ada dia punya nafas. Because dynamic is something you have to understand. You emphasize the words, mana yang you rasa nak kuatkan cerita lagu tu apa. Dan lagi satu yang cikgu beritahu Haziq, kau nak keluarkan lebih lelaki. Dalam pada beria-ia memberi komen, ha, berlaku pula satu adegan di hadapan mata pelajar. Apa yang berlaku? Personally, itu kita kena turun padang. That is the underground. Bila benda ni kuat, kukuh akar dia. Tak ada siapa boleh goyang. Don't worry. Pasal dia tak boleh bohong. Sorry. Oh, betul-betul. Jaga. Astagfirullah. Subhanallah. Tolong-tolong. Okay. Cikgu bila cakap, perasaan cikgu bila cakap pasal seni ni memang... Tak ada. Seat ni memang tak stable. Okay, okay, duduklah dekat tepi ni, Cik Ramli. Nanti jatuh. Ha, begitulah bersemangatnya Abang Ramli Sarit sampai terjatuh. Yang kurang pun satu, bagi kerusi yang itu pada Abang Ramli macam mana pula. Ha, kita teruskan lagi komen pasal persembahan pelajar-pelajar ni. Farhan, I think you berdiri tak tegak. You berdiri bongkok. It looks ugly. Satu lagi Farhan, you nyanyi memang sedap lah. I really enjoy your singing, but your eyes, your face not intense enough. Tak sama dengan apa yang you cakap. It's not intense enough. It should be more intense. I don't know what you're trying to hide. Sebenarnya Farhan ada masalah. Dia cuba nak cool tapi tak cool. Okay, I got this song. This song is this style. So how do I masuk watak? How do I visualize myself? How am I going to stand? How am I going to move my body? How is my facial expression going to be? Think about that. Okay, don't just go there and just sing. Oh, I nani sedap, okay. Tapi baik juga, sudah hilang bengkak. Benjolnya dekat sini, you sudah tak nampak. Performance Amirul bagi cikgu macam budak-budak lah sikit. I mean, the level that is expected of you sebagai member atau pelajar Akademi Fantasia, not even close lah bagi I. It was quite... sad lah, menyedihkan. I rasa penari latar, kawan-kawan kat atas pentas, the whole stage, semua, lighting semua wasted. And I think, I rasa dalam kelas pun Amirul macam tak concentrate langsung. Suka main-main je. Amirul seorang yang macam tu. Tapi Amirul, there's no excuse for your fitness lah. Okay. Semput eh, lapas awak tak ada. Awak masalah sama macam Haziq. Tapi cuma awak lebih serius. Sebab Haziq dia banyak bunga. Awak tak ada bunga pun tak boleh cukup nafas macam mana? Haziq bila nafas tak cukup, pecing pun ke laut. Betul tak? And then dah jadi you tak enjoy tau. Macam aku nak janji gini, aku nak buat habis. Gini dah macam alamak, nafas tak cukup. And then janji habis sudah. Faham tak? But pecing tu tak boleh compromise langsung. Lagi pula lagu ni pada saya on melody side is very kacang. Yang Salima tadi tu apa masalah dia tu? Yang lotter keluar. Itu awak punya masa sendiri. Second rehearsal. Awak buat sendiri. Saya beritahu Cikgu Linda itu, saya tengok. So then dah tengoklah. Sebab time tu saya buat seorang, producer kata macam kosong. Yang koreograf siapa? Cikgu. Saya. Then you should have asked him. You should come and tell me. Not Cikgu Linda, bukan kat tak salah. Tapi yang koreograf dia. Sebab saya dah bagi awak koreografi. The whole koreografi saya dah bagi kat awak. Jadi saya tak tahu yang Lotus akan masuk. Kalau Lotus akan masuk, saya akan koreograf sekali dengan dia. Jadi saya tak nampak odd. Ya, biasa Azri tanya, kenapa Lotus kalau padahal dia penari beca? Actually, sendiri saya sebenarnya. Macam saya tak buat kerja. You know? So, at least you should come and tell me, discuss siapa akan masuk, siapa akan keluar. Jadi, apa saya perlu buat. Sebab saya dah bagi awak koreografi. Salima, mata jaga, eh? Okay. Nanti dah putih, nampak putih mata macam orang... Lala, kan? You better be careful. Wah, komen yang diberikan oleh tenaga pengajar mengenai persembahan pelajar-pelajar ini begitu menyengat sekali. Ha, bertubi-tubi mereka
kena. Ha, bukan apa, ini untuk kebaikan korang juga. Baiklah, kita akan berhenti seketika. Apabila kita kembali, kita dengar 5 lagi komen mengenai 5 lagi pelajar yang lain, okey? Okeylah, kalau tadi kita dengar komen yang pedas-pedas, sekarang ini jom kita dengar komen yang okey sikit. Ha, beruntunglah korang kan, tak adalah marah-marah sangat. Ini bermakna persembahan korang dalam konsert yang lalu tu, ha, bagus bah. I want to say something kan. Inilah yang doktor dapat sebab dia buat di dalam dia punya kelas. Boleh tak kalau doktor kongsi dengan kawan-kawan? Sebab saya tengok doktor seorang je ada benda ni. Kan? Apa yang doktor buat atas pentas tu yang orang lain tak buat? Yang buat doktor betul-betul confident, mata juling keluar, suara pun tak ganggu sangat. Kenapa doktor ada, orang lain tak ada doktor? Cerita. Menjiwai lagu dan menyesuaikan suasana. Ah, watak. Dan memberikan apa yang penonton minta. Itu satu yang cikgu nak beritahu untuk semua. Selain daripada apa yang Lotte ada, dia dapat package lagu yang sesuai. Nasib dia lah. Pakaian dia, dan dia ada semula jadi benda yang orang lain tak dia ada. Pada malam tu semuanya okey. Tapi dia ada spice. Nah, pada hari itu dia ada spice yang, tapi Lotte pun nak kena jaga, kau tak boleh overconfident dengan apa yang kau ada sekarang. Sebelum kita komen, kita beri tepukan kepada Karen. Cikgu beritahu Karen, pertama sekali cikgu nak cakapkan baik kerana waktu Karen buat persembahan tu ni sama suaranya tak ada, agak turun. Kan macam tak kali ni dia lebih keluar. Bila cikgu tengok, okey, maknanya you lebih lyrics, suara tu lebih dilontar, tidak peningkatan. Kalau waktu hari very plain, ni lebih ceria. Dan lain tu saya serahkan kepada yang lain. Saya nak apa yang dibuat, itulah yang dibuat dekat pentas, malah lebih. Get better and better and better. Of course, Karen kena berlatih sebutan. Your diction and all that kena betulkan lagi. Other than that, technically, I should say Karen murid yang memang buat betul-betul. Dia tak peduli kan, buat betul-betul. Terbayang-bayang di malam hari. Ada isu saya macam takutnya aku dorang ni hebat-hebat lah macam tu. I mean, your character physical dah smart dah. Lelaki boleh jadi James Bond. Kalau pegang pistol nampak sega. Tapi mana dia dia sebab pegang pistol macam ni? Dia lah pun tembak dia. Patutnya James Bond jadi kau jadi James Bond. Velvet punya tubuh dengan suara you weight tu sesuai. Sexy the way. Ada orang besar tapi dia tak ada weight. Ni ada suara tinggi dia tak ada weight, tak ada kelano kan, tapi ni weight dia sesuai. Tahu tak, tapi perkataan kalau yang cantik untuk kamu kan, saya kata gorgeous kamu ni, tahu tak? Kamu gorgeous. Dia menari je. Relax je. Lemau. Sini dah relax lah. Tangkap Tengok. Dia Lotte
Carrot, tiga orang yang saya rasa without trying, without even trying, dia jadi apa yang dia jadi tu. Okay, dan dia tak cuba very hard ke apa. Yang lain tu cuba, ada yang menjadi diri sendiri, tapi mungkin belum keluar lagi diri sendiri tu lagi. Mungkin minggu ni keluar kot. Faham tak? So some people adapt longer lah. Dia nak keluar, dia punya malu tu, segan tu lagi depan kamera ke apa. Ya, yeah? Wah, korang dah tak sabar-sabar nak tahu apakah lagu yang mereka dapat. Ha, saya bagi clue sikit Lagu dia macam ni Kian jauh, kian hilang kasih antara kita. Kata-katamu hanya mimpi di siang hari, Fiona. Jomlah kita tengok. Kerana terpaksa. Oleh? Oleh apa? Francisca Peter. Francisca Peter. Okay. Apa pasal? Kian jauh daripada Mawi. Okey. Langit ketujuh. Sharifah Zarina. Ya. Thank you. Kalimah nyanyi lagu apa? Understand. Saya dapat lagu Understand. Khusya Argam. Cila? Lotar lagu apa, Lotar? Ibu Kota Cinta. Dev KFC. Saya dapat sedikit je lah. Rich. Nah, lagu apa? Jika Kau Kekasih, Linda dan Will. Nah, okey. Pergi kepada makna, jangan menyanyi saja. Yeah. Dia tahu lagu apa? Fiona. Tahu lagu Fiona? Tahu. For You to See You. Cik, tahu pun je. Isi Mizan punya, geng. Ha, masa tu pun belum beranak lagi. Didi. Hey. Wah. Askar. Askar. Zara. Lonely No More. Rob Thomas. Ah, okey tu. Ya. Ah, baca kau kuat. Azal, nyanyi apa? Semalam yang hangat. Ha? Wind. Oh. Semalam yang hangat. Hangat. Cakap. Semalam yang hangat. Okeylah, kita akan berhenti di sini dan sekali lagi saya ingin ingatkan kepada anda untuk terus menghantarkan undian anda. Kita ada 11 pelajar saja lagi yang harus anda undi. Jangan nanti kita dapat melihat dalam konsert yang kedua nanti pelajar kegemaran anda akan mengusung beg keluar dari auditorium dan juga keluar dari Akademi Fantasia. Hantarkan undian anda dengan menaip afundi jarak nama pelajar ke 32999. Kita ada cara lain juga, anda boleh menggunakan telefon talian tetap di rumah anda dan juga dengan menggunakan alat kawalan jauh Astro dengan menekan butang merah bertanda R. Ingatkan, ha, dah penat cakap. Jadi kalau ada yang tidak melakukan tugasan, kesian pelajar-pelajar itu. Kita jumpa lagi. Apa tak kesini na jana Sendegi kya kehti hai Apni kabhi to kabhi ajna हंसू कभी तो कभी है ऐसी धरियां कभी तो कभी तिश्नगी लगती है ये तो मोरा तरकजुत बरकी चाव की चावन की चावन की चावन लांगित मंदुंग दिलीपुति awan baca sini sikit alamat bumi disirami alamat alamat bumi kan alamat bumi tak boleh gitu alamat macam alamat kan begitu alamat satu perkataan ni alamat bumi kan okay. Ke alam cintamu Fiona gadisku, Fiona suaramu.